Yes. Can you hear me clearly? Yes, yeah. Alright, Thank you. And sorry, I hope you understand. Eh? On my side, uh, I kena buat sebab I kena check. Nanti cakap seorang-seorang, rupanya I mute. Kan? Uh, on your side, kalau I ada tempat you, I pun mungkin macam rasa tanya soalan yang sama je. <laughs> mungkin mungkinlah kan. So, but then, anyway, okay. Ah, itu. I nak bagi tahu pun tadi. I tak tahu sempat ke tak dengan. Nanti I tengok recording you have learned variances what is variances are lah? you senang difference between standard budgeted estimated cost that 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 compare dengan actual itu je the difference tu orang panggil variance i ingat i nak score 50 markah lah i ingat your plan your plan 50 markah and then your actual exam you dapat 60 markah beza dia 10 kan you plan to get 50 you actually get 60 so the 10 maksud so tu orang panggil variance itu je Kan? The, between the plan and the actual tu je. Tapi, tapi, apa yang kata tadi? In PM, performance management ni, you will not stop at basic variance. No. We will learn advanced variance. On one hand, it may sound scary. Alamak, variance sebelum ni pun dah nak pecah kepala ni nak belajar yang advance. Ah, uh -huh. On one hand, it is scary. But on the other hand, it tells you that you bukan kaleng-kaleng, betul tak? You bukan orang biasa. You belajar advanced variance because you deserve to learn that. Motivate yourself like that. Sebab you boleh belajar lah. Again guys, kalau you tanya saya, eh, tak semua orang boleh buat SCC. Tak semua orang. So kalau you boleh buat SCC sekarang, maknanya you bagus. Okay, tapi dia tak senang lah. Oh, I bagus. Tak payah study lah. Bukan lah. Maksudnya, you can do it, but it will require hard work. Kenapa dia susah? Sebab dia bernilai. Betul tak guys? Kalau semua orang boleh jadi datuk, kan datuk Ashraf, kan datuk, eh, satu gelaran kehormat. In fact benda tu berlaku kan orang kata orang boleh belilah this datuk ship boleh beli dan tak ada nilai lah. Tapi kalau susah you kena jadi orang yang contohlah I tak tahu macam mana dia dapat kan. Uh, I, don't know how is it done but kalau you ada apa you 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 are very helpful to the community so akhirnya sultan bagi you gelaran datuk. Contohlah kan maknanya dia bernilai sebab tak semua orang dapat. I nak kata apa ni? Later bila you dapat ACCA, you pass all the exam, then you akan tahu betapa dan orang lain pun akan tahu you deserve that dan dia bukan senang. It's very valuable because it is difficult. Every time you rasa macam susah, you rasa macam nak give up, you tell yourself that. Sepatutnya so, bagi tahu awal-awal lah kan, you nak buat ke tanah ni? Kalau betul you nak buat, you kena tahu dia tak senang. Dan bila dia tak senang, dia sangat berharga. Ha, mana ada benda yang berharga tu senang dapat? Mungkin ada lah, tapi kalau ada yang macam tu, maka bagi saya dia dah tak berharga lah. Sebab dia senang, semua orang boleh dapat. Betul tak? Uh, okay okey dah lagi nanti I membebel pukul 6 nanti tak kita tak belajar kan so nak katanya advanced variance tu nama dia material mix and yield dia panggil mix and yield lah lagi satu operating dengan uh, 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 sorry uh, planning and operation bukan operating operational apa tu sir memang apa tu lah kita tak belajar lagi kan nanti kita belajar okey dah so information a b specialist cost technique decision making techniques uh, budgeting e performance measurement and control. Kan dah bagi tadi kan? Dah belajar semua teknik, we learn this, we learn that. Akhirnya kita nak buat apa? You want to measure performance. Division ni bagus ke tak? Department bagus ke tak? Manager ni bagus ke tak? You nak ukur dia punya uh, prestasi dia, performance dia. From business context. Kalau from student teacher context, saya nak tengok, eh, you ni bagus ke tak? Eh? student ni pandai ke tak, I tengok markah you. Betul tak? Ha, itulah cara I measure performance, betul tak? Oh, student ni selalu datang kelas. Student ni confirm ponteng. Daripada uh, 40 kelas, satu kelas jadi datang. Contoh. So, performance ni tak bagus. Kan ada cara nak measure. Itu je. But now it is business context. Macam mana kita nak measure? eh? Yeah. Nanti adalah benda-bendanya. And then, employability and technology skills. eh? Ini, uh, if you ask me kan, um, A dengan F, catat sikit eh? A dengan F, mostly theory kita tak dimakan dik. A dengan F sebenarnya you baca sendiri pun boleh. And then kita buat soalan kita bincang osnya oh, so, apa so, uh, manipulate ni apa? Sejenis so, kuih ke contoh kan. Uh, you tak faham perkataan tu apa atau you nak I explain I tu I akan tolong lah A dengan F. E dengan F. But B C D dengan E. Yang ada 6 section kan. The first and the last, the, the first and the sixth kan. Memang teori I don't think ada calculation. And then the four in the middle tu banyak calculation dan banyak explanation o b c d e calculation eh. tak ada jenya kena explain you kena kira kena explain shikin dapat 70 markah contoh contoh i bagi tahu pun lah shikin dapat 70 markah and that's it full stop no i kena explain shikin dapat 70 markah sebab dalam kelas dia selalu jawab soalan dia selalu buat homework dia sangat rajin belajar contohlah dia kena ada explanation dia 70 markah tu 40 markah tu daripada dia punya essay dia menulis sangat bagus dia punya tertima maksud pula and ada 30 marks tu adalah objective question banyak ada juga sikit salah tapi banyak uh, faham tak guys maknanya I kena explain likewise dalam your syllabus ni you kena kira dan explain jangan jadi accounting lecturer yang tak suka explain eh, accounting lecturer accounting student yang tak suka explain again lah kita manusia adalah benda yang kita tak suka macam mana nak takkan nak paksa kan dah tak suka nak buat macam mana kan uh, tapi kena work on it lah juga untuk pass DSM Habis In 10 or 15 minutes guys Let's be happy Let's be happy Ini kita punya first class Right First class Saya nak buat apa ni I nak introduce you To the first chapter Sir bukan first chapter Chapter 3 Betul Dia chapter 3 Tapi I wanna begin with that chapter And then Kita get some introduction About Chapter 3 Right And then kita balik Esok kita masuk chapter 1 Okay Uh, kejap hmm. Itulah sebab so, Okay macam ni You guys ada buku dengan you guys Okay now Buka textbook Sorry I tak nampak you guys lah ni Dan sorry I, I don't have the soft copy Ini kan copyrighted semua kan Of course Dia kena beli sebenarnya Kalau you nak soft copy So I pun dah ada physical book I need your help I hope you are doing this right now So your uh, your workbook eh, Dia panggil Okay by the way If you I think you should be Familiar with it kan PRK tu Practice revision kit tu Untuk exercise lah So oh, someone help me already eh? So ada kawan-kawan yang Sekejap-sekejap eh ada kawan yang nak masuk tapi someone admitted already Ada yang jadi host juga dengan I kot, co-host eh. Okay takpelah which is good Perno, Tapi tak cukup 20 orang ni ha, I hope Semua orang ada eh, okay anyway done. PRK, practice revision kit kan, your BPP material kan ada dua PRK tu sangat penting Sebelum you pergi exam, kalau you tengok kan tebal guys Kan tebal You nak khatam semua ni dalam masa sehari, I pun pengsan kalau you tanya I Sebab itu sikit-sikit lah kan hari ni bulan 8 kan sekarang bulan 8 kan kita habis sikit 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 sikit, sikit. sebelum you pergi exam make sure you khatam PRK kalau you tak khatam workbook workbook kalau you tak khatam I think I okay lagi sebab you datang kelas you datang kelas I akan help you cover what is in the workbook and also elsewhere benda-benda lain yang daripada website daripada SCC uh, examiner and so on I will help you do that tapi practice revision kit you are on your own kalau you tak jawab semua soalan you tak khatam ni ni PRK dia panggil kan practice revision kit kalau you tak buat sendiri then I tak boleh tolong lah guys I tak boleh tolong okay I again kalau you khatam yang tu then you faham I would say tak ada reason kenapa you tak pass tak ada reason pelik kalau you tak pass you mesti akan pass Uh, ataupun <laughs> I can kena kena be careful kan I tak boleh guarantee lah tapi very likely you will pass. Itu je yang nak bagi tahu. Okay? tapi sekarang bebel atau lah membebel kan. Buka your workbook, kalau you tengok Sorry eh, I tak, I tak share the screen as in Yang ni lah sebab I tak ada soft copy dia eh Workbook ni Kali kita tengok muka surat Alamak uh, ini Roman ke? Ha. Uh, you have chapter 1, chapter 1 muka surat 1 kan? Chapter 1, managing information yang ni lah Oh dia, dia tak ikut tu kan, dia tak ikut chapter Kalau ini syllabus kan, ini bukan BPP You kena ingat ini ACCA ACCA tu the, the, the one that provides you the exam semualah BPP ni dia satu badan yang berlainan kan dia create textbook for you or learning materials for you so dalam BPP dia ikut yang ni kan managing information ni chapter 1 sekejap saya tengok sekejap eh sama-sama kita tengok dia punya table of content tu information system uh, Okay itu chapter 2 Okay dia tak ikut lah dia tak ikut Okay tak apa so in section B kan kan ada banyak teknik specialist cost and management uh, sorry management accounting teknik maknanya guys dengar eh I told you you play a role kan in in a company. So you bukannya uh, apa uh, orang biasa-biasa, bukan. You are a specialist. Orang yang pakar. Okay. Bila you pakar, you buat apa? You ada teknik. Dia panggil cost and management accounting teknik. So macam tu cara baca dia eh. Dia bukannya specialist cost. Cost yang pakar, bukan bukan bukan. Dia specialist ni you lah. Specialist cost management accounting techniques yang mana cost and management accounting techniques ni adalah specialist yang punya teknik bukan orang biasa utility based costing which is in Uh, which is uh, okay kita tengok yang kit and then kita balik Dah <laughs> kita habis kelas lah okey so chapter 3 buku surat apa guys siapa nak tolong buku surat apa eh surat berapa dalam eh? your workbook Saya saja tanya you I boleh cari sini Saya nak tengok you guys buka ke tak ni buku surat apa chapter 3 40 ha 40 40 okey oh 39 lah 39 eh okay. all good guys semua orang dah buka buku muka surat 39 dulu yang ditulis itu three activity based costing. Sorry I have to do this Saya eh? but uh, maksud I, I, have to do this tu I tak tunjuk dekat you lah. Uh, SPDF. Tapi I tunjuk dekat sini. ni ah, ni. Ni page ni. Okay. Has everyone done that? Yes or no? Yes. yes. Yeah. Good. Saya 10 minit lagi. 10 minit dan kita balik. Okay. Apa dia kata? Okay, I'm not going to read everything. Okay. Hari ni, ini chapter pertama yang kita akan baca. Let me tell you, ABC. ABC ni yang kita nak baca ni sekarang ni. Is one of the challenging topics yang student usually complain. Maknanya apa? Eh? Kenapa yang bagi tahu macam tu? Supaya you tak ambil ringan. Right? This is an important topic. When you go further nanti, kan you tahu kan, SISI kan ada daripada FIA ataupun CAT last time kan? And then ada F paper which you are taking now. Lepas ada P paper. Dia bukannya, this asing-asing. Tapi dia are related. Kalau you tak belajar Sungguh-sungguh yang F paper Nanti P paper Memang you merana Betul lah yang cakap It's like a base The foundation The asas Kalau you tak kuat Dekat F paper P paper nanti Susah Dia lain tau Tapi dia related ha, I nak kata apa ABC is one of them Okay Cuba baca on that page uh, I baca lah Tapi I nak you tengok lah kan Sebab there is no reference To that on the screen Exam context Tengok I baca eh <laughs> Macam nak menunjuk-nunjuk I baca kan nak kata Kita baca sama-sama lah But I will read it out loud In this chapter We will be looking at a method of Cost accumulation We Cost accumulation I hope you have a pen with you uh, Apa dia nak buat apa pen uh, nak, nak conteng lah buat nota Cost accumulation ni apa You nak accumulate cost You nak kira cost lah Cost ni datang daripada mana eh Kan uh, you belanja Ish, Kenapa banyak sangat duit air habis Takkan tiba-tiba je hilang ada orang curi ke apa? You kena cakap, oh rupanya sebab I belanja ni, I beli aiskrim, I beli coklat Siapa suruh you beli coklat dengan aiskrim? Nak kata apa? Sebab you beli coklat dengan aiskrim lah, duit you habis So knowing where the cost come from will help you reduce the cost ha, Cost accumulation, Ish, cost ni datang daripada mana? Where does the cost come from? You learn how to accumulate the cost ha, Macam tu eh? Okay, call activity based costing Kenapa? Sebab ada banyak method lain one of the method of cost accumulation nama dia abc kan ada idiom dalam bahasa inggris as easy as abc tapi itu abc yang huruf tu letter alphabet tu kan tapi abc as in activity based costing is not as easy as abc it's not susah ha, tapi boleh belajar ha, eh dia kata apa which is an alternative to traditional absorption costing Okay, abc attempts to overcome the problems of costing in a modern manufacturing environment. Highlight, guys, highlight, highlight. Nak highlight apa, sir? Highlight the word modern. Guys, orang buat bisnes dulu dengan sekarang sama ke? Mana ada sama? Dulu ada ke Instagram? Dulu tu bila eh? 5-10 tahun lepas kot. kan? <laughs> dulu ada tak Instagram? Mana ada? Sekarang orang buat live lah kan? What, whatever. But my point is, the way people do business now tak sama dengan dulu. Eh, I nak kata apa ni? I nak kata, okay. Guys, if you can't hear me, let me know eh. Because I get the like a, a notification that says my internet connection is unstable let me know eh okay yeah, can you hear me are you guys still with me yes all right thank you my dear thank you sking sking and habis because of the differences between cara orang buat business in the past and the modern highlight the word modern that's why people need a new method namanya ebc Ah, ha, ini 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 theory dia belum kira-kira lagi Ini theory boleh tak dalam soalan, dalam exam soalan tanya Why do we need ABC? Boleh dia tanya Jawapan dia because it is a modern business era Dia tak habis kat situ lah Apa yang menyebabkan modern business tu requires ABC to be used Adalah sebab dia nah, Tapi first thing yang I nak dapat petang-petang ni dah ngantuk dah penat ni Why do you use ABC? Because it is a modern business ABC is suitable for modern business Satu Hmm, lagi, where dia kata apa? A very large proportion of total production cost are overhead costs. Where a very large proportion of total production costs are overhead costs. My idea, everyone, dengar eh, dengar eh. I nak habis dah ni? I nak habis dah. Oh, tak, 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 I tak nak conteng macam tu, I nak conteng. Sekejap, sorry, sorry, sorry. Saya okay, pakai ni tadi kan. I nak lukis something, and kita balik. I explain something, and kita balik. Ah, kejap. Ini saya bagi mudah je dulu. Esok kita sambung. Chapter 1 dengan chapter ni sikit eh. Uh, uh, okay. Total cost. Total cost. Dengar kan? Eh? Total cost. Is basically lah. Basically equal to dipanggil prime cost ataupun direct cost plus overhead. I'm going to finish with this guys. Dengar ni, you dapat this point, kita balik. Total cost Penting tak untuk kita kira kos? Pentinglah. Kita kan accountant. Kenapa penting kira kos? Kita nak naikkan profit dengan cara kurangkan kos. Nak kurangkan kos, kena kira dulu total kos. Kena tahu kos datang daripada mana. Okey, nampak eh? Okey. Total kos tu adalah dia punya breakdown apa dia? Dia datang daripada prime cost. Senang cerita, senang cerita. Nanti kita discuss dia punya definition. Eh, tak boleh keluar. Ingat guys, sampai bila-bila jangan lupa. The moment you sebut overhead. The moment you sebut overhead. Terus you ingat indirect cost. Sir, so, direct cost dengan indirect cost tu apa? Nanti-nanti. Sekarang ingat dulu. Cost, ada direct cost, ada indirect cost. The moment you sebut indirect cost, itulah overhead. The moment you sebut overhead, itulah indirect cost. Lepas ni kalau ada orang tanya overhead tu apa, you tak tahu nak jawab, ketuk kepala. <laughs> kan? Sebab ada my student macam tu. Tapi faham lah kan? Mungkin you tak betul-betul pasakkan dalam hati. Naik, like, uh, uh, apa orang panggil eh? A carve on the stone of your heart. Uh, kan? Pahatkan di hati. Dengar je perkataan overhead. Apa maksud overhead? Indirect cost. So, kita bukan cakap pasal ABC je. Sabar. Nanti saya kaitkan balik. Nanti saya kaitkan balik. Okay. Now, apa itu direct cost? Apa tu indirect cost? Senang je saya bagi contoh dekat you petang-petang ni. Kalau saya nak buat pen. Pen plastik. Ni satu pen. Berapa kos untuk buat satu pen? Okay. So, you guys tahu katakanlah plastik untuk buat dia punya dia punya apa dia panggil lah dia punya batang pen ni lah kan. Ha, dia punya batang pen ni daripada plastik kan. Plastik tu harga dia tu the cost of that plastic material, raw material kan is the direct cost. Kenapa? Because you can directly trace that cost to the product. That cost datang daripada mana? Bila you beli plastik untuk buat pen, memang plastik tu melekat dekat pen. Itu apa yang apa? Direct cost. The cost is directly related to the product. Betul tak? Itu direct cost. Dia punya perkataan sebenarnya traceable yang boleh dijejaki. You boleh, kos datang dari mana? Oh, memang you trace dia. Oh, rupanya datang daripada pen ni punya plastik. So, plastik punya harga tu, itulah direct cost. Bila I nak buat pen, I buat kat mana? Ha? Dekat awan, kan? Tak, I buat dekat factory lah. So, factory tu besar. Adalah machine yang produce my pen. Contohnya ni kan, dalam factory tu ada electric, electricity, ada lights. Betul tak? Ada lights. So, I ada seribu pen. Contohnya, today I manufacture 1,000 pen. 1,000 pen. So... Bila I buat pen, I buka lampu, electricity, contoh kan, electricity. Kena bayar bill tak guys? TMB, kena bayar lah, mana ada free, kena bayar. Okay. Kena bayar tu apa? Kena bayar tu kos lah. Cost tu siapa punya? Katakanlah I, ada, I, bagi senang, I, bagi, I, ada dua pen. I ada dua pen. Pen A dengan pen B. I bayar bill bulan tu, seratus ringgit. Seratus ringgit. Adakah I nak kata, okay, pen A daripada seratus ringgit tu, sembilan puluh tu pen A punya cost. Lagi pada seratus, sembilan puluh tu A punya cost. Lagi 10 tu B punya kau boleh kau buat macam tu? Tak boleh. Kenapa sebab air tak tahu. Kan nak kata pen A tu yang absorb more lights, pen B tu absorb sikit dia nak katanya lights tu dia tak directly traceable to the product. Dia indirect. Ada tak cost daripada light, ada elect daripada electricity? Ada. Tapi dia indirect. Nampak? When you understand that then now at least you dapat idea the difference between direct cost dengan indirect cost. Point dia apa sekarang? Point dia overhead adalah indirect cost. Ui panjang. Ya se panjang. Minta maaf eh. Okey, okey dah. Sekarang nak balik. Nak balik apa dia? Kenapa kita nak Oh tak ada kat sini. Tengok your, your textbook. Kenapa nak pakai ABC? Hmm. Traditionally. Dululah traditional betul tak? Compare dengan modern. I lukis ni, I explain kita balik. Eh bila nak balik-balik Pukul 6 juga kan? Hmm, berapa kali dah I sebut yang tu kan? Dari tadi aku balik. Okey. Jap. Ah, guys, imagine I draw a circle and I buat macam ni. Circle ni ada uh, yang I loretkan sikit-sikit guys. Uh, okay. Dulu, dulu dengar eh, dulu. Kalau you bayangkan the whole circle tu adalah total cost. The whole circle tu adalah total cost. Dulu the white color ni maknanya majority of total cost. Kan dia katakan total cost tu kan adalah the breakdown between prime cost and overhead. Dulu, traditionally, prime cost makes up the largest proportion overhead ni kecil sikit je. Dulu-dulu, traditionally. But in the modern world, ah, modern business, kan yang tak kata tadi kan? Modern business world, most of the total cost would come from overhead. And a small amount would be the direct cost ataupun prime cost. Apa tak beza dia? Ah, because of the fact that in modern world, overhead makes the most of the total cost. Cuba baca dalam <coughs> textbook <teks> tadi. <coughs> dia kata apa guys? Cuba baca dalam exam konteks tu where a very large proportion of total production cost are overhead cost. Majority tu adalah overhead. Disebabkan itulah kita perlu guna ABC. Kenapa pula bila overhead tu banyak kita kena guna ABC? Ah ha, kan sampai malam kan? Itu esok kita sambung. so hari ni yang hari nak you dapatnya apa dia? Because of the differences between traditional and modern business. Apa difference dia? During modern world, overhead tu di, majority. Dulu overhead kecil, sekarang overhead tu banyak. Kita kena pakai ABC Kenapa bila keadaannya begitu We need to use ABC Tomorrow we will do that Then we will also learn How to calculate Using ABC Habis Any question? Faham tak guys? Yang I explain tu Ke laju sangat? Any feedback? Faham ke tak faham? Faham Okay, okay lah. kalau ada, sir. faham, eh? Okay, Alhamdulillah. Good guys. I think you guys have been great. I really thank you for your attendance today. Tomorrow kita jumpa lagi. I harap kita sentiasa bersemangat. You doakan saya juga sihat. Kita semualah dapat kita belajar sama-sama. Kalau I laju, kalau I ada kekurangan, kalau I lukakan hati you ke apa, I minta maaf. Kita jumpa besok pukul 10. Thank you very much. Let me end with assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Take care everyone. See you tomorrow. Bye-bye. Bye. Thank you sir.